Assalamualaikum. Okey, ingat lagi situasi yang saya bagi. Seorang penunggang motosikal sedang bercakap telefon bimbit. Lalu dia terlanggar seorang pedestrian dan pedestrian tadi mengalami kecederaan. So, macam mana kita nak katakan penunggang motosikal tadi ada duty of care towards the pedestrian? So, kita boleh guna definition of duty of care in the case of corporal industry. Dalam case corporal industry, dia menggariskan tiga persoalan, whereby sekiranya ketiga-tiga persoalan ini terjawab, akan membawa kepada yes, motoris tadi mempunyai duty of care towards the pedestrians, towards the pejalan kaki. Okay, tiga questions itu apa? Yang pertama, was the harm caused reasonably foreseeable? Adakah harm itu dijangka? Secara munasabahnya memang dijangka harm itu berlaku. Jawapannya adalah you. Of course dijangka, sebab you menunggang motosikal sambil cakap telefon. Maksudnya awak tidak fokus atau tidak menunggang dengan cara berhemah. Memang dijangka boleh mendatang kemudaratan kepada pejalan kaki yang lain ataupun pengguna jalan raya yang lain. Yang kedua, was there a relationship or proximity between the claimant and the defendant? Adakah hubungan mereka rapat? Rapat antara claimant, close. Claimant and defendant. Adakah hubungan yang close, yang rapat antara claimant dengan defendant? Claimant, pejalan kaki, sebab dia nak claim dia kena langgar. Defendant, orang yang menunggang motosikal tadi lah. Yang dia nak tuntut lah sebab orang jalan kaki tu nak tuntut lah sebab dia dilanggar. Adakah ia proximity relationship? Proximity maksudnya close, rapat. Bukan maksud rapat di sini dia kena adik-beradik, dia jiran tetangga, kawan, kenal. Tapi dia dalam konteks close sebab mereka sama-sama pengguna jalan raya. They are road users. So, rapat lah. Memang saling kena tanggungjawab. Bertanggungjawab, saling kena jaga kebajikan pengguna jalan raya yang lain. Tak kisahlah you motoris ke, you bawa kereta ke, you pejalan kaki ke, bawa bas ke dan sebagainya. Soalan yang ketiga, so tadi kita tahu jawapan yang pertama ya, jawapan yang kedua juga ya, dan yang ketiga, is it fair and reasonable in the circumstances to impose a duty of care, dan adakah ianya adil dan munasabah dalam situasi tersebut untuk dikenakan duty of care? Yes, of course. Kenapa? Sebab kalau kita tak impose, nanti akan berlaku banyak kemalangan, kecelakaan jalan raya. Mestilah setiap pemandu, setiap pengguna jalan raya ada kewajipan supaya berhati-hati di jalan raya. So, terjawab ketiga-tiga persoalan. Tapi dalam masa yang sama, kita kata duty of care, mungkin juga pejalan kaki tadi faktor dia dilanggar kena ambil kira lah. Mungkin waktu tu dia tidak melintas dengan baik ke, dia sendiri pun tengah cakap telefon ke. So things like that have to be considered also lah, sebab kita ada contributory negligence pula. Contoh macam berlaku kemalangan, memang kita tak bersalah tapi kita tak pakai seat belt, so we also contribute to the injury that happen. Kita yang tak pakai seat belt pun menyumbang kepada kecederaan yang dialami. So it depends also on the facts of the circumstances lah. Tapi tadi bila kita dah jawab ketiga-tiga soalan as stated in the case of Caparo Industries, so kalau jawapannya adalah ya, ya dan ya, maksudnya defendant ada duty of care towards the plaintiff. Itu dia duty of care. Yang kedua, breach of duty. So bila dia tidak berhati-hati, maksudnya dia telah breach their duty lah. Bila dia dah buat kesilapan, cakap telefon, lepas tu dia tak fokus dalam pemanduan, maksudnya dah berlaku breach of duty. Dan seterusnya apa? Seterusnya plaintiff suffered harm. Plaintiff mengalami kemudaratan. Betul tak? Betul. Pedestrian, orang jalan kaki nak ambil tindakan,
Dan akhirnya kenapa dia ambil tindakan? Sebab dia mengalami kecederaan. Kaki dia sakit ke, dia tercedera ke. So he brings the matter to court in order to apply for, in order to seek for compensation.